isu ini adalah isu yang membabitkan seluruh rakyat dia tidak hanya membabitkan orang miskin Melayu bandar saja dia bukan hanya membabitkan orang Melayu saja dia terkait dengan seluruh rakyat maknanya seluruh rakyat kena keluar ramai-ramai 4 Oktober di Kuala Lumpur insyaAllah kita bersama-sama saya dan juga saudara Rafiq Rashid kali ini baru saja terlibat dalam satu perbincangan berkenaan dengan penganjuran Himpunan Mega Rakyat Tolak RUU Ngakomeng. Eh, salah. RUU URA. Salah sebut. Okey. Di mana adalah beberapa perkara yang kami telah bangkitkan di situ, tuan-tuan sekalian. Tetapi, saya tertarik satu perkara, tau. Berkenaan apa yang sebutkan oleh Saudara Rafiq dalam pertemuan tadi. Tetapi, sebenarnya cerita pasal itu, tuan Rafiq. Sekarang ini, saya lihat dekat luar sana, masih ada. Walaupun sekarang ramai dah faham. Tetapi, masih ada yang... Masih lagi macam pelik, eh kenapa kita kena tolak orang? Kenapa kita kena tolak RUU ini? Sedangkan RUU ini bagus untuk membolehkan kita ini hidup moden, untuk memajukan tempat kita. Takkan kita nak biarkan kita orang cucu kita ini duduk dekat flat yang buruk dan sebagainya. Jadi mungkin Saudara Afid bolehlah dengan dengan sebagai mukadimah lah akan nak cerita benda masyarakat. Kenapa kita kena tolak menatang Allah ni sebenarnya? Dan adakah dengan menolak menatang Allah ini, kita menolak pembangunan? Cina baik, terima, terima kasih um, saya merasakan dan selepas pembacaan kita dan kajian kita uh, research kita, perjumpaan-perjumpaan kita dengan semua stakeholder pengang -pengang taruh, uh, yang berkaitan dengan isu ini kita dapati bahawa rang undang-undang yang ingin dibentangkan sebenarnya telah dibentangkan di sambungan pembentangan dia pada 6 Oktober mm -hmm. 2025 ini, masih lagi mengandungi perkara-perkara fasal-fasal jenis undang-undang yang menekan rakyat. Ah hmm. uh, antara isu yang paling penting saya seramai yang dah tahu pasal ambang persetujuan Yes. Uh, kita mengambil pendekatan bahawa kalaulah kita ada harta, tak kisah rumah, kediaman, bangunan, tanah dan sebagainya, dari segi perkara 13 Perlembagaan Persekutuan, hak kita kepada harta itu sebagai bukannya pemilik itu guaranteed by law. Betul, dijamin oleh undang-undang yang boleh merampas hak kita itu boleh mengeluarkan kita daripada hak itu adalah sebenarnya sekiranya yang mengambil tanah kita itu memberikan kita pampasan yang mencukupi atau memadai itu undang-undang nombor satu iaitu perlimaan itu basic eh? itu basic dia tetapi dalam undang-undang yang ingin dibentangkan kita lihat bahawa isu pampasan ini masih tak selesai betul? dia gunakan perkataan yang lebih kurang weak atau terma-terma yang tak jelas dia kata mungkin akan beri tawaran lebih baik daripada sebelum ini. So, apabila menteri kata jangan risau, kita akan pastikan jamin harga semua tak ada masalah harga pasaran. Tapi itu kata menteri. Undang-undang tidak melihat kata-kata menteri. Undang-undang melihat apakah black and white, black and white dalam akta tersebut, dalam undang-undang tersebut. So, itu satu isu yang penting. Isu kedua yang kita rasa perlu untuk ditekankan apabila kita mula bercerita tentang bahayanya rang undang-undang ini kepada masyarakat kita dilabel sebagai rasis yes. oh kita tak nak Melayu maju kita ni nak Melayu hanya duduk miskin Rubak menolak pembangunan oh, uh, tak tolak oh. pembangunan pada orang Melayu tak nak modernkan orang Melayu nak biarkan orang Melayu tak ada lift tak, tak ada rempan. bangunan cantik oh kita nak bagi swimming pool takkan tak nak bagi semua kita, kita lah itu. semua kita lah semuanya salah <laughs> tapi Sebenarnya bila kita lihat kepada undang-undang tersebut Yang kita bangkitkan adalah Isu ni tak ada kaitan dengan orang Melayu saja. Betul? Undang-undang itu jelas menyatakan semua kawasan di Semenanjung Malaysia Termasuk Labuan di Sabah Yes Okey. So Kalau macam tu Bila kita bangkitkan kerisauan kita Kita sebenarnya bangkitkan kerisauan bukan saja untuk orang Melayu Tetapi untuk orang-orang berbangsa Cina Berbangsa Tiongkok, Berbangsa India Dan juga masyarakat asal Betul? So maknanya janganlah label kita sebagai resis Melayu saja. Mm -hmm. Sedangkan kita punya kerisauan adalah lebih kepada rakyat. Ketiga, perkara yang saya selalu tekankan adalah kita sekarang sedang berada dalam satu era di mana seolah-olah macam kita memberikan terlalu banyak kuasa. Dari segi undang-undang, kita nak berikan kuasa pula kepada pemaju. Pemaju ni tampak terlalu berkuasa seolah-olah satu perang kapitalis sedang berlaku perang antara kelas sedang berlaku perang di mana pemaju ni dia dah pun nampak dah ni dia ada lebih kurang 139 kawasan di KL alone bukan lembaga kelas saya tak cerita pasal Shah Alam tak cerita pasal KL ah, saja eh KL saja 139 kawasan yang sekarang ini developer tengah tunggu dia tengah ni dia tunggu dia dah tahu dah satu dua ni sana di sana di sini sini lepas dia orang undang-undang orang ni percayalah 139 kawasan ini menjadi prime area untuk mereka melompat, terkam dan laksanakan pembangunan semula. Ibarat macam burung herring nampak bangkai. Sedang seke sekelekan dapat keluar. Kalau so. undang-undang ni nak di nak dibentangkan nak diluluskan, hmm. dia orang tengah pusing, tengah tunggu sebab dia orang dah yamak dah. Saya saya mengambil contohlah orang kata kampus Sungai Buloh. Hmm. Okey. Kampus Sungai Baru ni saya rasa dia menjadi teaser, dia menjadi appetizer. Belum lagi undang-undang yang -undang diluluskan dah ada pelak untuk perkara-perkara seperti itu. Yes. Tontonlah perempuan, perempuan pun dah tahu. <laughs> Cross Development Value, <by> GD, GDV <coughs> uh, untuk Kampus Sungai Baru disebut adalah RM2.627 bilion ringgit Malaysia. Cost untuk keseluruhannya dijangka 1.35 atau 1.4 bilion Termasuk pembinaan, uh, termasuk, so, termasuk segala-galanya. lah Segala-galanya So maknanya ada satu kumpulan manusia Diberi label dan digelar sebagai pemaju hmm. Yang sekarang ini sedang menunggu mengaut keuntungan Sebab tu saya kata isu ni bukan isu orang Melayu sahaja. Isu ni adalah isu di mana kita sebagai rakyat kena sedar ada orang-orang yang berkuasa, kaya, berpengaruh, kapitalis Yang sekarang sedang menunggu untuk mengambil hak daripada kita So ini adalah penindasan Bukan penindasan bangsa saja, Penindasan rakyat Malaysia yes. Daripada kumpulan-kumpulan yang jauh lebih kuat dan berpengaruh Satu Saya setuju B. Saya setuju bila secara basicnya YB Syed Sadiq kepada MUA Dia menyatakan bahawa ini seolah-olah merupakan akta usia di rumah yes. Kalau kita tak berjaga-jaga dan kita tak melawan perkara ni habis-habisan 5-10 tahun yang akan datang percayalah anak-anak muda susah nak beli rumah di KL di kawasan bandar itu pertama tapi efeknya nanti akan menular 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 kepada kawasan-kawasan lain di seluruh Malaysia dan juga di Labuan dan Sabah tersebut so ini bahaya yang satu perkara yang saya rasa rakyat kena sedar supaya berlaku, benda ni rentas parti politik. Benda ni bukan isu yang harus di, dimainkan oleh PAS atau pejuang ataupun daripada AMNO uh, UMNO ataupun daripada Bersatu, bersatu ataupun daripada mana-mana parti politik lain. Dia mesti timbul satu kesedaran di kalangan rakyat biasa bahawa kalau kita tidak cegah dan lawan perkara ini sekarang, 5, 10, 15 tahun yang akan datang dia akan jadi lebih baik saya tertarik dengan yang Tuan Rafiq kata 139 kawasan yang dah diirmak yang dah dikelilingi oleh kapitalis-kapitalis bangsa ini untuk terus dirata, diragut, dirobik bila orang ini laksanakan siapa yang keluar ke itu tuan-tuan? kita dapat kajian itu dan kita baca daripada research yang dibuat oleh Kuala Lumpur Residence Association of Sustainable Development satu NGO yang menggabungkan lebih kurang 75 hingga 76 Residence Association dan JMB di KL ini dan mereka turun ke kawasan mereka ni mereka ni memang uh, turun ke kawasan-kawasan yang sekarang affected antara projek yang mereka sedang buat Uh, dan mereka sedang uh, kaji adalah projek di Kuchai yang Yes. dan satu lagi di Taman Seri Indah so perkara, uh, sorry Taman Seri Indah di Bukit Jalil, so apa yang berlaku sekarang ni adalah kita lihat kita lihat belum ada urah ni tapi ruang. kita dah lihat bahawa developer-developer ni dia, dia dah semakin berani saya terkejut, Ketika kita ada Cecilia Bauru, saya dimaklumkan bahawa ada developer-developer melalui agent mereka gunakan taktik-taktik bawah meja, contoh underhand tactics, macam mana dia minta orang datang, isi borang survey, you suka tak condo ni ada uh, gymnasium, ada pickleball court, ada uh, swimming pool dan sebagainya, mm -hmm. lepas tu setuju-setuju, sign, nama unit number, tapi rupanya ada fine print Orang-orang tua mana baca file-file yang kecil-kecil ni Rupanya macam setuju untuk pembangunan ha. Setuju untuk uh, pembangunan Kira dimain trik as lah So macam ada trik ada Sebab tu saya kata Orang ni antara orang yang berkuasa ha. Yang dengan orang-orang yang mungkin uh, Lemah sedikit daripada segi ialah dah tua Dia tak cakna da, lah Dan dia tak cakna tentang tahu no, Dan tahap dia orang So Apa yang kita nak buat dalam jangka masa Dua minggu ini saya setuju pertamanya dengan perhimpunan yang dicadangkan iaitu satu perhimpunan mega rakyat Pola Ura. Yes. Ini bukan parti politik Pola Ura. Ini rakyat kena faham bahawa mereka kena bersama untuk Pola Ura. 4 Oktober itu adalah perhimpunan yang aman, perhimpunan tanpa senjata, perhimpunan yang ada satu motif saja, menggabungkan semua tenaga rakyat, suara rakyat, kenyataan rakyat, pendapat rakyat untuk menyatakan dengan jelas kita tidak akan bersetuju Untuk satu orang undang-undang yang akan mengambil hak kita Undang-undang yang ada sekarang di Malaysia ini muncul Cuma kena fine tune lah Kena fine tune dan kena pastikan apa-apa saja undang-undang lepas ini Dia mestilah ada hak kepada rakyat Perkara penting yang saya kata tadi Patah balik kepada pelaburan sekeluar Kita ada hak untuk tanah, kediaman, rumah dan sebagainya Tapi kita hanya boleh ambil hak tersebut Kalau kita dapat pampasan yang memadai dan mencukupi tapi itulah lah kalau tengok pun kata Rafi, memang nampak macam urak ini betul-betul ini lebih Sebab macam ala, kita ambil contoh Faizal Rahman kan, uh, peguam King Hero kan dia Rafizi, dia pun kata ada satu fine print dalam urak ini yang mengatakan bahawa benda-benda berkaitan dengan pengambilan tanah urak ini tak boleh bawa ke mahkamah. Teri cabar pun. For commercial purposes dibenarkan section 3 dalam kurungan 1 dan kurungan C tak silap saya akta pengambilan tanah. Seksesi, yes. Tetapi ada mekanisme dalam akta pengambilan tanah dengan jelas section-section undang-undang yang membenarkan tak puas hati dengan pampasan boleh merayu. Tak puas hati dengan pengambilan boleh merayu. Tak puas hati dengan apa-apa yang berlaku dalam pengambilan boleh pergi ke mahkamah. Dan mahkamalah yang menjadi penting. Betul. Betul ke kerajaan buat betul ke pengambilan tanah itu betul ke pihak yang mengambil tanah itu buat apa hak rakyat? Apa hak yang terkesan? So ada mekanisme tersebut tak mencukupi pampasan mahkamah boleh naikkan atau pampasan terlebih mahkamah boleh turunkan tak boleh diambil mahkamah boleh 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 halang boleh jajah sebagainya maknanya ada satu pihak ketiga of course mahkamah yang akan menyatakan benar atau tak benar tolak rayu dan sebagainya ada mekanisme dalam akta ura yang dicadangkan ini, tak ada court going mechanism ada satu badan dikenali sebagai badan mediasi. dan ialah di mediate saja mediate yes. tapi the whole act ura tersebut rang undang-undang tersebut full <coughs> of rang undang-undang tersebut langsung tak ada sebut tentang court going mechanism yes di manakah uh, posisi dan fungsi mahkamah dalam situ tersebut betul kerisauan saya yang satu lagi yang paling besar rang undang-undang tersebut adalah bila saya baca kuasa yang amat luas kepada menteri ya yeah. kuasa luas menteri untuk buat kaedah-kaedah pelbagai berkaitan dengan uh, mediasi berkaitan dengan papasan, berkaitan dengan ambang persetujuan perkara-perkara ini semua adalah perkara-perkara yang kita sebagai rakyat kena faham, kalau kita tak faham hak kita sekarang ini dan kalaulah orang undang-undang itu dibuldos begitu sahaja, tanpa betul-betul cek perkara ini dan cek and balance mesti datang dari rakyat dulu sebelum mereka dalam, dalam parlimen buatnya pada 6 Oktober dan bahaya ok, jadi Tuan Rafiq, terakhir daripada kita insyaAllah apa seruan Tuan Rafiq kepada di luar sana, terutamanya mereka yang masih lagi macam Alamak ni politik ke apa-apa kan Apa seru antara Supaya mereka ini Ramai-ramai Turun 4 hari bulan nanti untuk sama-sama kita nak nyatakan bantuan kita di orang ini. Boleh? Kalau Tuan Rafiq ada sepatutnya kata apa-apa Dari segi rang undang-undang yang ada sehingga sekarang, seperti ada di parlimen yang akan dibentangkan sama bacaan dia, hmm. dia memberi kuasa kepada satu bangunan itu dirobohkan. Contoh lima tingkat, dirobohkan, diruntuhkan, dinaikkan jadi 63. Okey. Dia penduduk asal akan dapat balik di situ. Dia akan duduk balik di situ. Tapi tingkat ke-6 ke-7 sehingga ke 50 orang lain boleh beli. Kalau orang lain beli, adakah tuan-tuan dan puan-puan rasa mereka akan beli pada harga atau dijual pada harga seperti mana yang tuan-tuan duduk sekarang? Mhm. Mm Confirm tidak. Semakin tinggi bangunan Semakin moden bangunan Semakin cantik bangunan Semakin mahal harganya Betul Pertama Adakah tuan-tuan dan perempuan Merasakan bahawa Anda penduduk asal Akan dapat pada harga yang sama Tidak Dan kedua, jaminan kan? Kedua Confirm akan naik Dia punya Monthly charges Yes Bayaran bulanan Confirm akan naik Maintenance everything dan Boleh tak kita duduk Di situ lagi So Ada pengusiran Ada gentifikasi Ini semua isu-isu yang Tak dapat Dinafikan akan berlaku Kedua kerisauan saya, bila dia orang buat bangunan-bangunan yang tinggi, cantik dan, dan sebagainya, ada tak dia orang mengambil kira traffic impact assessment oh, ada tak yeah. mereka mengambil kira social impact assessment kawasan tersebut kalau ramai sangat penduduk lepas ni, berapa biji sekolah yang dia orang kena bina adakah dia orang bina sekolah-sekolah yang baru kalau tempat tersebut, kawasan trafik, ada tak dia orang membuat jalan-jalan yang lebih baik untuk trafik, parking dan sebagainya so, isu-isu ini adalah isu-isu yang real isu-isu yang benar isu-isu yang harus difikirkan untuk kenapa kita kena tolak orang so akhir sekali uh, saranan saya isu ini adalah isu yang membabitkan seluruh rakyat dia tidak hanya membabitkan orang miskin Melayu bandar saja. dia bukan hanya membabitkan orang Melayu saja. dia terkait dengan seluruh rakyat maknanya seluruh rakyat kena keluar ramai-ramai 4 Oktober di Kuala Lumpur insyaAllah kita bersama-sama saya sebagai ketua perangan parti pejuang parti pejuang telah pun menyatakan hasrat dan telah pun dari dulu lagi menyatakan dengan jelas bahawa kita akan tolak rang undang-undang seperti mana yang ada sekarang selagi hak rakyat terjamin kita akan melawan untuk menyerahkan hak tersebut so turun ramai-ramai 4 Oktober 2025 insyaAllah hari Sabtu di Kuala Lumpur ramai-ramai kita tolak orang